Okey, baik, kita mulakan kelas kita malam ni dengan umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okey, kita cuba hari ni dengan Taranum Bayati dulu. Tapi bukanlah kata semua kena buat bayati. Maknanya kita bagi-bagilah dua orang buat bayati. Lepas tu kan dua orang lagi buat hijaz. Dua orang lagi nanti buat sobah. Nak tengok variasi. Sebab kalau ikut kesempatan tu sekarang kita nak pusing-pusing tiga lagu kan. Tiga set tu. Takut tak berkesempatan pula kita nak ulang kaji dengan tiga-tiga Taranum kan. Jadi kita cuba buat tengoklah pada keadaan tu macam mana. Kita susun dulu eh. Okey, untuk permulaan kita try dengan bayati. Saya contohkan dulu Taranum bayati pada surah Al-Duha. Daripada awal hari tu pun sebenarnya masih bagi Al-Duha pun kan? Bayati. Yang ini Taranum bayati asli ni kita membayangkan macam tengok qariah, qariah atau pentas tu. Permulaan A'udzubillah dengan basmalah macam gitulah bunyi dia. Cuma beza dia, dia baca tu daripada nada yang paling rendah iaitu koror. Macam kita baca muratal ni dia tak ada lagi dah gear satu. Dia terus gear tiga nama dia. Tiga, empat, lima. Macam tu. Tiga, empat lah. Tiga, empat lah kan. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Sama macam nada kita bercakap kan. Bismillahirrahmanirrahim. Satu. Wadduha. Tinggi. Dua. Wallayli idha saja. Pertengahan. Tiga. Rendah. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Itu bayati asli. Lepas tu angkat sikit pada jawab di permulaan ayat empat. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dua. Walasawfa yu'tika rabbuka fatardha. Tiga. Alam yajidka yatiman fa'awa. Habis. Wawajadaka dhalan fahada. Satu balik. Dua. Wawajadaka a'ilan fa'awna. Tiga. Fa'ammal yatima falataqahar. Habis. Kita masuk satu balik jawab. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Kita tutup terus tiga. Sebabnya ayat tu dah tinggal satu. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Habis. Kan bila kita tutup. Sadaqallahul azim. Macam itulah kita tutup bayati. Macam tengok kat atas pentas tu kan. Itulah bayati asli. Okay. Boleh. Kak Rosie ni memang nak baca last eh. Baca last. Kak Ain lah kalau gitu. Kak Ain try bayati eh Kak Ain. Ustazah bagi rukiah di pandai. Okay. Kejap. Tanya dengan Puan Rukiah. Boleh? Tak Ain. Tak apa. Sebab saya sayang Kak Ain. Saya terima. Tak pandai pun saya terima lah. Kita nak raya. Lagu. Lagu apa dia semua boleh bawa. Alhamdulillah. Amin. Boleh bawa insyaAllah semua. Boleh pilih surah tu Ustazah?
Ah, boleh je. Tadi saya contohkan juga. Kalau nak buat duha boleh, nak pilih surah lain pun boleh. Oh, kalau saya buat duha lah. Saya buat surah Az-Zalzalah lah, Saza. Kalau surah? Surah boleh tegur. Surah Az-Zalzalah? Az-Zalzalah. Boleh? Haa. Langsung tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم okay. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها boleh يومئذ يصبر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم okay. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله. Dah boleh bawa dah tu, insyaAllah. So maknanya kalau kata tak bersedia, katalah tiba-tiba dapat surah Al-Qadr, contoh. Tiba-tiba dapat surah At-Talaq, contoh. Buat dengan nada ni, dah boleh dah eh? Okey, sama. Okey, siapa lagi seorang boleh bawa Taranum Bayati? Surah apa-apa, pilihlah. Ada 114, pilihlah. Kak Ain cuba, Kak. Kak Ain, surah apa Kak Ain? Takasur. Takasur. Kita bagi pilih, semua ambil yang pendek-pendek je. Tak apa, janji ada suara bunyi. A'udzubillah. Okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakum at-takatsur. Boleh. Hatta zurtumul maqabir. Boleh. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Ya. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunnal jahim thumma la tarawunnaha ayn thumma la tarawunnaha aynal yaqin ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ Ha, tu boleh. Simple kan? Tarannum Bayati ni. Azim. Ha, dia simple je sebenarnya Tarannum Bayati ni sebab dia permulaan kan, rumah apa-apa pun permulaannya mesti nak baca A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dia tak ada angkat-angkat lagi suara. Biasa sangat dah orang dengan nada tu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Kan?
Itu Bayati. Sebab jadi, tak selalu bawa lah ya. Sebab tak selalu bawa tu yang jadikan kita rasa macam janggal je dengar. Kalau ikutkan dengar selalu je. Boleh je nak bawa kan? Kasih. Ikut pada kita lah. Kasih Zazah. Lama Kak Ain. Okey. Yang baru masuk tadi siapa eh? Kak Anis. Siapa lagi tadi? Kita cuba buat tiga taranum malam ni. Tapi tak semualah baca. Tiga-tiga tu. Mungkin seorang akan baca. Seorang dua akan baca satu taranum. Tengoklah pada kesempatan kita. Kalau dia laju je, boleh kita pusing. Semua merasa kan? Kak Rozi dah tu. Kak Rozi cuba saja. Boleh Kak Rozi nak try taranum Bayati juga? Boleh? Taranum Bayati surah? Dua. Dua harakat. Boleh? Boleh, boleh. Oh, yang dua harakat. Okey, okey. Faham, faham. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Okey. Walaili idza saja. Okey. Ma wadda'aka rabb buka wa ma qala ya walal akhiratu khairul laka minal ula okay walasawfa yu'tika rabbuka fatarda okay fatarda tu nombor 5 harakat kedua وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى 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 dia tak turun habis. Okay. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى فَتَرْضَى tengah-tengah. Fatarda. Tadi fatarda. Tu satu. Kalau dua, fatarda. Fatarda. Itu satu. Fatarda. Tu dua. Nampak beza dah kan? Kalau tiga? Alam yajidaka yatiman fa'awa. Tu satu balik. Turun tiga. Alam yajidaka yatiman fa'awa. Turun. Alam yajidaka yatiman fa'awa. Okay, satu balik. Boleh naik. Wa wajadaka dhalan fahada. Fahada. Kontrol sikit, jangan tinggi sangat. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى tu dia. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى jangan bagi turun dulu. فَأَغْنَى فَأَغْنَى Fa'auna. Di tengah. Lagi sekali. Wa wajadaka ilam fa'auna. Cantik. Baru turun lepas ni. Fa'amman yatima fana taqhar. Cantik. Wa ammasa boleh tutup. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Lepas dah tu Kak Rozi. Alhamdulillah Bayati. Allahul azim. Diturun tak adalah macam tergantung kan? So kalau nanti Kak Rozi tu Mak Aris ni sukun tu yang tak boleh belajar. So lepas ni Kak Rozi boleh try Mak Aris di sukun. Bacaan yang Bayati ni tengok macam mana hujung tu kan jadi tak tiga-tiga nada tu kan. Terima kasih Ustazah. Alright, sama. Okay, kita tukar sekejap irama daripada Bayati. Kita cuba masuk Hijaz. Pening tak?
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tidak beralih eh? Tadi lain kan auzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak sama eh? Boleh nampak beza dah? Okey. Kita tengok. Saya ambil pendek je. Alam nashrah laka sadrak. Tu satu. Dua. Wa wada'na 'anka wizrak. Yang ketiga. Alladhi anqadha dhahrak. Satu balik. Naik sikit. Wa rafa'na laka dhikrak. Dua. Fa inna ma'al usri yusra. Tiga. Inna ma'al usri yusra. Satu balik. Fa idza farauta fansab. Sama juga kaedah macam surah Ad-Duha tadi. Tiba-tiba terus masuk tiga. Wa ila rabbika farghab. Sadaqallahul azim. Dia tutup juga habis tapi seolah-olah tergantung. Tapi macam Bayati dia memang tutup-tutup terus. Ha, ni Hijaz eh. Na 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 na. Ha, tu a'udzubillah dia. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dia tinggi. Okey. Boleh Kak Mai? Tiba-tiba je ustazah ni main petik je. Tak tak paksalah. Okey tak? Kalau Kak Mai okey boleh unmute. Alhamdulillah. Tapi nak buat surah apa? Terpulanglah. Tak tak semestinya ikut pada surah Al-Insyirah tu. Hmm. Nak dapat bayangan tu. Try surah ni jugalah ustazah. Ah boleh. Tak ada masalah. Jangan harap tak boleh. A'udzubil. Kena tinggi sikit kan? Haa betul. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ha, comel, comel. Ustazah ulang bismillah. Tak ada masalah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sikit lagi. Na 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 na. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Okay, cun. Okay. Alam nashrah laka sadrak. Alam nashrah laka sadrak. Alam nashrah laka sadrak. Sadrak tu dia jangan tolak ke atas semua. Dia ada turun sikit. Walaupun dia nada tinggi tapi dia ada turun sikit. Sadrak tu atas. Sadrak. Na na. Ha tu. Alam nashrah laka sadrak. Sada. Dia tu dia sempat ada ruang nak turun sikit. Alam nashrah laka sadrak. Nak bagi lembut sikit. Sadrak. Alam nashrah laka sadrak. Tak jadi. Dia jadi sadrak. Kan dia naik ke atas turun naik-naik. Dia naik memang. Betul dah naik. Tapi sadrak. Turun sikit ke bawah. Na na. Dia bukan na na. Na na. Ha tu, itu Hijaz. Sadarak. Sadarak. Ah, lain sikit nada ni kan? Tadi sadarak. Ah, nak kita nak yang bawah sikit. Sadarak. Sadarak. Ya, nak yang tu. Boleh. Alam nashrah laka sadarak.
tak jadi. Kita nak turun sikit. Laka sadarak. Alam nashrah laka sadarak. Saya rasa mungkin sebab laka tu Kak Mai tolak tinggi kot. Laka sadarak. Ha, dia jadi tegak lah. Laka, laka sadar. Laka sadarak. Ha, tu jadi. Alam nashrah laka sadarak. Alam nashrah laka sadarak. Itu naik balik. Tapi perasan kot Kak Mai. Sadarak. Dia tegang sikit tadi. Sadar. Laka sadarak. Sadar. Dia jangan sadar. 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 Ha tu. Sadarak. Ha dia ikut kan. Rock tu dia akan ikut pada dal tu. Sadarak. Ha dia turun. Walaupun dia dia qalqalah. Dia ada nada tu. Sadar. Alam nashrah laka sadarak. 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 Tapi potong dah dapat dah tu. Dia cantum tu dia lari. Alam nashrah laka. Laka tu membantu juga tu bila kita turun awal sikit. Alam nashrah laka sadarak. Laka. Sadarak. Laka. Laka sadarak. Na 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 na. Laka na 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 na. Nampak tak beza? Na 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 na. Laka sadarak. Dia berombak sikit. Laka sadarak. Alam nashrah laka sadarak. Laka. Dia lemah sikit dekat ka. Laka. Laka sadarak. Alam nashrah laka sadarak laka. Alam nashrah laka sadarak. Ah, boleh tu? Ah, boleh tu? Okay, terus. Na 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 na. وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ. Ah, okey, dah nampak dah sebab ka tu dia turun, wizrak tu dia mengikut. Terus الَّذِي أَنْقَضَ زَهْرَكَ. Ha, tak jumpa jalan turun. Allazi banyak ruang nak turun kan. Allazi anqadha zahrak. Allazi anqadha zahrak. Ha, patu baru naik balik satu. Wa rafa'na laka dhikrak. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. Boleh? Tak. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Jangan sama dengan zikrak. Dia jadi takrir nada nama dia. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Terus. Jadi ya saudara. Jadi insyaAllah turun tiga. Inna ma'al usri yusra. Ha, dia kena turun habis. Inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Okay. Satu balik. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Janganlah nama nanti acik malu. Ini semayang. Janganlah. Pergi solat dulu. Nanti nak tidur.
فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ Okay, turun terus. وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ Boleh Kak Mai? Mungkinlah, mungkin sebab surah Al-Insyirah ni hujung dia tu pendek. Ada setengah orang kan sebab Oh, nak guna. Okay. Alright, ada setengah orang. Ada setengah orang ni dia nampak taranum Hijaz ni satu taranum atau nada yang ceria. Jadi dia suka panjang kat belakang tu. Dia ambil yang macam Mat Arif Sukun. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Walaupun dia lembut nada tu, dia ceria tau. Nah, jadi bila panjang kat belakang tu seronok nak melengok tu. Tapi tengok jugalah kan. Ha, tengok pada keadaan. Boleh juga tadi macam susah sikit lah. Tu mungkin Kak Mai macam susah sikit nak meletak sebab pendek sangat eh. So nanti boleh cuba dekat ayat lain pula. Okey Kak Mai. Terima kasih Kak Mai. Online tak? Tak okey eh. Okey. Puan Nur Azam boleh try sekejap. Taranum Hijaz. Okey. Apa tu surah apa? Quraisy. Quraisy. Boleh. Mana surah Quraisy? Okay, boleh. Ada macam bunyi. Okey tak ustazah lain? Suara dengar cuma ada macam bunyi apa? Bunyi angin. Bunyi angin. Ah, boleh on video tak? Apa tu? Hari ni ramai orang sangat dah ustazah. Ya ke? Okey. Heeh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Ah, jangan turun terus. Dia duduk tengah-tengah. Satu lagi rih tu jaga eh. Rih dia jadi tenganga jadi rih. Ila fihim rihlatasyita iwasayif. Ah, Mak Lin ni macam Mak Ali sukun dia boleh gerak nada ujung tu. Wasayif. إِلَى فِيهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ Boleh juga tapi tegak je lah. وَالصَّيْفِ yeah. Cuba nada tu masukkan sikit. وَالصَّيْفِ Boleh lah boleh. Tapi dia tak susun lah. والصيف kalau perlahan lagi nada tu macam mana cara tak susun والصيف صيف إلى فيهم رحلة الشتاء والصيف boleh nampak dah tu okay, tiga فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ بُلِيَ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ
Min ju'. Dengung sikit lagi. Tak berapa dengar lah kalau nak ada suara. Tak dengar. Macam jauh. Dah okey tak? Okey. Allazi. Allazi at'amahu. Okey. Termute. وآمنهم وآمنهم من خوف. Okay, baik. Alhamdulillah. Sadaqallahu al-azim. Okay, kasih Puan Nurazah. Dapat lah itu Taranum Hijaz. Okay, sempatlah kita pusing. Okay, baik. Kak Syikin. Kak Syikin boleh buat sobah tak Kak Syikin? Sobah? Sebab tadi Kak Cikin kata Kak Cikin kata sobah senang sikit kan? Tak tahulah. Bolehlah cuba. Saya mulakan dululah. Saya bagi bayangan daripada auzubillah eh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ulang A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا. Satu tinggi. فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا. فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا. فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا. فَوَسَطْنَا بِهِ جَمْعًا. إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ bil khairi la shadid. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur. Inna rabbahum bihim yawma idzil la khabir. Itu soba. Kira. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okey. Surah Kak Sikin? Surah samalah Ustazah. Saya saja je bagi surah ni tadi. Okey, boleh? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'adiyati dhabha. فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا. فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا. فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا. Bawah sikit. فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا. Dia jangan قَدْحًا. Tu tinggi. قَدْحًا.
فالموريات قدحا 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 فالموريات قدحا bukan itu nombor dua kan ha. فالموريات قدحا فالموريات قدحا Qad, lembutkan dia. Bagi dia jangan tegang. Qadha, tu tinggi kan? Qadha. Falmuriyati qadha. Okey, tiga. Falmughirati subha. Falmughirati subha. Falmughirati subha. Subha turun terus. Fal mughirati subha. Dia jangan gantung kat sikin, jangan subha tu dua. Subha. Fal mughirati subha. Okey. Fa atharna bihi naqa'a. فَأَثَرْنَا بِهِ نَقْعًا فَوَسَطْنَا بِهِ جَمْعًا Okey, sekejap. Tukarkan sin tu nipis, fa tu tebal. Tadi فَوَسَطْنَا Dia terbalik. فَوَسَطْنَا بِهِ جَمْعًا فَوَسَطْنَا بِهِ Jangan sato. Sa, sa. Sato. فَوَسَطْنَا بِهِ جَمْعًا إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ Satu balik na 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 وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ خَيْرِ لَشَدِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ bil khairi lashadid jangan turun eh khairi lashadid tahan dia wa innahu li hubbil khairi lashadid jangan lashadid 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 wa innahu li hubb bil khairi la shadid la shadid la shadid afala ya'lamu idza bu'sira ma fil qubur okay wa husila ma fis sudur okay Inna rabbahum bihim yawma idzil lakhabir. Ah, jangan tebal. Lakhabir nipis. Nipis, nipis. Silap. Ya, ya, li, ya, mai. Inna rabbahum bihim yawma idzil lakhabir. Alhamdulillah. Itulah sabar. Dia lembut. Na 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 na. Ha tu. Terima kasih Kak Syikin. Okey Kak Riza. Cuba buat taranum soba Kak Riza. Dia taranum soba ni dia sedih Ustazah kan? Ha dia sedih. Ha so kena feel lah. Okay, feel sedih. Okay, sedih kan. Okay, cuba. Nak cuba surah Al-Ma'un. Al-Ma'un baik. Sedih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, jangan banyak sangat, turun dia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Ara'aita alladhi yukadzibu biddin. Dia kan dekat ladhi tu, bagi dia feel sedih tu. Ara'aita alladhi yukadzibu biddin. Ara'aita alladhi yukadzi. Ara'aita alladhi. Ara'aita alladhi yukadzibu biddin. Fadhalika alladhi yad'ul yatim. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ Jangan naik yatim. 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 فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ Tak jadi sebab yadu'u tu dia kena turun, dia kena kendurkan suara. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ ال... Nampak dia turun. يَدُعُّ الْيَتِيمِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمِ Yatim. Jangan yatim. Tinggi. Yatim. Lemahkan dia suara tu ke bawah. Yatim. فَذَلِكَ... Ah, tu. Yatim. Jangan yatim. Banyak sangat. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمِ Dia main tengah suara. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمِ Alamak tinggi. Ha, tinggi kan? Tapi agak dua susah. Kan? Ha, يَدُعُّ الْيَتِيمِ يَدُعُّ الْيَتِيمِ Ha. Kan ha, dia separuh. Ah, separuh okey. Bila ha, depan dia apa, boleh hilang. Dia jumpa lah insya-Allah nanti. Okay, okay. Nombor 3 eh? Nombor 3. Ha, boleh, boleh. Tak sampai sampai kuasa lah. Wa yahuddu ala ta'amil miskin. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Okey. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ Jawab sikit sombong. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ Haa, cantik. الَّذِينَ هُمْ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَهُونَ سَهُونَ Dia merayu je bunyinya tu. الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ Okay. الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاءُونَ Dia sedih kan? Nada tu. Tapi dia jarang bawa kan? Sukar sikit lah nak letakkan nada. Tapi boleh buat. Alhamdulillah Kak Liza. Terima kasih Kak Liza. Terima kasih Kak Liza. Sama. Okay Kak Anis. Kak Anis seorang kita buat soba dulu eh. Lepas tu nanti kita tengok. Terpusing balik. Siapa yang tak merasa buat hijaz tadi, siapa yang tak merasa buat soba tadi, kita boleh buat. Yang dah buat hijaz dengan soba, buat bayati pula. Kesempatan kita insyaAllah. Okay Kak Anis.
Assalamualaikum Ustazah. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Try surah Al-Fil Ustazah. Boleh. Dah Al-Fil. Macam mana ya? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول boleh buat kan, Kak Anis? Alhamdulillah. Boleh buat, alhamdulillah. Sanaqallahul azim. Okey, terima kasih Kak Anis. Okey, Ustazah Zila, assalamualaikum. Baru masuk, kita bagi dulu yang lain ni. Kita pusing-pusing dulu sebab takut tak berapa ni kan. Taranum Bayati, malam ni kita ulang kaji Bayati Hijaz dengan Sobar. Okey, Kak Rozia, boleh buat Hijaz? Kak Rozi, rasa boleh buat tu kot. Apa tu? Sobar. Sobar. Boleh? Sebab tadi dah buat Bayati, nak buat Sobar dulu boleh? Baik. Kita fokus tiga. Taranum pula surah Kak? Surah apa tu? Al-Qadr kot. Senang ke? Boleh belaka saya. Boleh. Takut tak jadi. Kita try dulu tengok jadi ke tak kan? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Dia punya nada hujung tu dah tepatlah. Cuma perjalanan untuk soba ni dia kena lembut. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Okey. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Adraka ma lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Okey, sekejap eh. Okey, terus. Lailatul qadri khairun min
alfi syahr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Diturun, jangan tekan kata lagi. Alfi syahr ke bawah. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Dia jangan alfi syahr dinaikkan. Alfi syahr ke bawah terus. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Alfi syahr. Alfi syahr. Okey, boleh? Tanazzalul malaikatu waruhu fiha bi'izni rabbihim min sampai sudah. Boleh berhenti? Tanazzalul malaikatu waruhu fiha bi'izni rabbihim. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha bi'izni rabbihim. Tu dia. Waruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Waruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Okey, boleh. Salamun hiya had matla'il fajr. Fajr, tebal eh? Salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Al-Azim. Masih salah. Soba ni dia lembut. Tapi time dia jawab, tinggilah sikit. Okay. Baik. Kak Ain tadi buat bayati kan? Aca buat soba pula Kak Ain. Itulah dengar soba ni. Merayu-rayu. Merayu. Apa ni? Dah. Al-Ma'un. Al-Ma'un. Oh, dengar tadi macam sedapnya. try. Teringin nak try, try lah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Boleh? Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aitallazi yukadzibu biddin. Fadzalikallazi yad'ul yatim. Wala yahuddu 'ala ta'amil miskin. Jangan sama dengan yadu'ul yatim. Tu dah betul dah dua. Yang ketiga turunlah macam biasa. Wala yahuddu 'ala ta'amil miskin. Wala yahuddu 'ala ta'a. Wala yahuddu 'ala ta'amil miskin. Tak turun, dia kena turun. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Wala
la yakhuddu ala ta'amil miskin. Ha, tu. Macam malu-malu je nak bunyi ujung. Ulang sekali kan. Wa la yakhuddu ala ta'amil miskin. Dia naik balik. Aduh. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Sabar. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Dia jangan miskin. Miskin. Lembutkan suara tu. Kendurkan. Miskin. Tak turun juga. Miskin. Miskin. Ha, tu boleh? Kalau ulang jadi tak? Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ha, boleh sebab dia takut ternaik, dia tegak aja kan. Okey, tak apa. Janji dia turun tegak tu. Fawailul lil musallin. Fawailul lil musallin. Okey. Alladzina hum an. Ha, jaga nun, jaga ain. Alladzina hum an salah. Alladzina hum an. Tak boleh an salah jadi hamzah. Alladzina hum an salatihim sahun. An salah, jangan an salah. Alladzina hum an. Tak masuk. Bukan an. An. Alladzina hum an salatihim sahun. Okay. Alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Tertahan. Turun. Wa yamna'unal ma'un. Wa yamna'unal ma'un. Gantung. Habis tu. Ma'un. Tergantung. Ma'un. Baru dia boleh tutup. Wa yamna'unal ma'un. Wa yamna'unal ma'un. Ma tu angkat dulu. Kenapa dia kena angkat? Sebab dia nak turun. Kalau dia dah ma tu kat bawah, nak turun tang mana lagi tak tahu. Kan? وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Ah, dia takut-takut nak bijak. Dah betul tu. Sadaqallahu al-azim. Okey, kasih Kak. Dengar macam senang. Dengar macam senang kan? Oh. Masya Allah. Kasih Tata. Sama. Okay, Kak Mai. Kak Mai nak try apa Kak Mai? Bayati belum, Soba pun belum. Sambil-sambil tu kita baca lah kan. Nah. Kak Mai baca apa? Dah pening lah. Nak soba ke? Nak, nak bayar tiga? Tadi Hijaz kan? Internet tak stable. Tak berapa stable. Ke nak bagi orang lain dulu ke? Bagi orang lain dulu. Lepas ni sekejap saya off on balik. Boleh? Okay. Puan Nur Azam. Puan Nur Azam baca. Ya. Taranum tadi dah buat dah Hijaz. Pilihlah soba ke bayatika. Ambil bayati lah.
Boleh? Ingat tak? InsyaAllah. Permulaan, okey. Sila. Ambil surah apa tu? Ikutlah, tak kisah. Hari ni kita bebas. Nak dengar nada taranum tu je. Kita boleh tak? Ambil apa? Al-Kausar je lah. Tiga je, tak nak jawab. Okey. Okey. Boleh? Nak try kan? A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Boleh? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, boleh? Inna a'tainakal kautsar. Rugi dia terus turun. Ayat pendek pula kan? Turun. Lepas tu tak isi. Inna panjang tu. Inna a'tainakal kautsar. Sa nipis dulu baru ra tebal. Inna inna angkat sikit na tu. Inna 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 a'tayna kal kawthar. Okay. Fasalli li rabbika wanhar. Fasalli li rabbika wanhar. Fasalli li rabbika bika wanhar. Boleh tiga. Inna shani'aka huwal abtar. Okey, boleh. Kalau masuk surah lain boleh juga kan? Ya. Surah lain yang panjang insya-Allah nampaklah bayangan tu eh. Okay. Sadaqallahul azim. Okey, terima kasih. Terima kasih Ustaz. Sama. Puan Rukia nak baca taranum? Tadi dah buat bayi hati. Saya stop video je ya sebab kita telefon hari ni. Apa dia? Tak, dia off video. Tak boleh kan? Kita macam ada bunyi, ada gangguan ada gangguan bunyi. Hello? Hello. Ya, yeah, ya. Yeah. Boleh dengar saya dah. Bateri nak habis tadi tu dah. Oh, tak charge. Okey, okey, tak apa. Okay. Saya baca terakhir hijah saja. Boleh. Surat Takasur. Boleh. Ya. Lupa dah macam mula dia. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Itu hijaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شيء dengan huruf شيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. Boleh. ألهاكم تكاثر. Boleh. حتى زرتم المقابر. مقابر. Letak sikit nada tu. مقابر. حتى زرتم المقابر. Jadi kalau tegak tu مقابر kan. مقابر. Ra nipis ni. Jangan nampak. Jangan tengok ra baris fathah. Sebab dia dah ra tu sukun mendatang. Dia berhenti sebab dia berhenti sebab dia nipis sebab berhenti. Maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Ya. Thumma kalla sawfa ta'lamun.
Kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin. Ya. La tarawunna al-jahim. Tak dengar sangatlah hujung ni macam tenggelam. La tarawunna al-jahim. Okay. Thumma la tarawunnaha 'aynal yaqin. Okay. Thumma la tus'alunna yawma'idhin 'anin na'im. Masya Allah, alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Terima kasih, Puan Rukiah. Okey, Kak Syikin. Kak Syikin, soba dah sudah. Bayatikah Hijazkah? Bayati kot. Bayati, sila Kak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, surah. Surah apa, Kak? Al-Tin, Al-Tin. Al-Tin, okay. Wat-tini waz-zaitun. Wat-tini waz-zaitun. Wat-tini waz-zaitun. Waturi sini. Okay. Wahadil baladil amin. Okay. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Boleh. Thumma radadnahu asfala safilin. Radadnahu asfal safilin. Summa radadnahu asfal safilin. Safilin. Summa radadnahu asfal safilin. Illa allazina amanu wa amilu s-salihati falahum ajrun ghairun. Okay, satu balik. Fala yukadzibuka ba'du bid-din. Alaysa Allahu ahlaku bi'ah. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Ah, okey, boleh bayati mudah kan? Alhamdulillah. Terima kasih Kak Syikin. Cuma dekat yang empat tadi Kak Syikin, masuk yang jawab tu kan? Nak jaga suara naik lagi dekat qalqalah. Qaf tu dia kena lantun dan tebal. Kak Syikin dah lantun dah tapi tak tebal kan? Laqad khalaq. Ah, dia jangan khalaq. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Taqo, jangan tak. Ha, tu. Yang tu je dah tadi. Boleh try? Boleh. Laqad khal... Sekejap. Laqad khalaq... Jangan laqad. Nanti jadi kho. Laqad khalaqnal... Laqad khalaqnal khalaq, jangan khalaq. Khalaq. Ha tu. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ahsani taqwim. Taqo, taqwim. Taqwim. Jangan tak. Taqo. Taqo. Ha tu. Ihsani taqwim. Ha, itulah dia qalqalah.
Kita qalqalah dah ada tapi dia tak tebal sebab dia ada sifat isti'la. Jadi dia kena tebal. Aqq jangan aqq eh. Okey Kak Syikin. Terima kasih. Okey Kak Riza, tadi dah sudah soba. Bayati, Bayati. Ijaz. Bayati. Ha cuba cuba Ijaz. So, Bayati dia macam dia mula-mula kan dia tegak. Dia kan Bayati kan. Tegak pun tidak tegak. Cuba Ustazah. Billahi minasyaitanir rajim. Itu Ijaz. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillah ni ingat tak? Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Surah At-Takatsur. Cuba. Okey. Alhaakumut-takatsur. Okey. Hatta zurtumul maqabir. Maqabir nipis. Hatta zurtumul maqabir. Okay. Kalla sawfa ta'lamun. Turun sikit lagi. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. Dia tersangkut. Lamun. Saufa ta'lamun. Bawah lagi. Kalla saufa ta'lamun. Tak turun kan? Dia jadi tak dua. Turun, lamun. Tak turun. Lamun. Bila suruh turun, dia tak nak turun. Bila tak nak turun, dia turun. Kalla saufa ta'lamun. Kalla saufa ta'lamun. Dia tak boleh turun lagi ke apa kak suara kak? Lamun. Lamun. Cuba ambil hujung. Ta'lamun. Ta'lamun. Ha, okay. Ta'lamun. Kalla saufa ta'lamun. Kita sangkut juga. Kita nak bawah sikit. Ha gitu. Kalla saufa ta'lamun. Kata terus turun je lah. Tak payah lengguk. Kalla saufa ta'lamun. Ha baru dia dapat nombor tiga. Okay masuk balik. Thumma kalla saufa ta'lamun. Boleh? Kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin. Okey, tiga. Latarawun. Latarawun, jangan latara. Latarawunnal jahim. Ya. Yeah. Summa latarawunnaha 'ainal yaqin. Ya. Yeah. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Oh banyak sangat dia hilang sampai Hijaz. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Di dalam lingkungan Hijaz juga. Thumma latus'alunna yawma'idhin 'anin na'im. Haa, dia jangan turun lagi. Kalau turun lagi, dia jadi sumbang dan dia keluar pada Tarannum Hijaz. Sadaqallahul azim. Terima kasih, Kak Zah. Sama, Kak. Okey, Kak Anis. Hijaz ke Bayati? Terakhir Hijaz Ustazah. Boleh yang macam Kak Riza buat tu kan. Taranum ah, taranum pula surah. Surah At-Tin. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Okey. Bismillahirrahmanirrahim.
cantik. Watini wazaitun. Lembut sikit ujung. Watini wazaitun. Watini wazaitun. Okay. Waturisinin. Nin tu bawah sikit. Waturisinin. Waturisinin. Banyak sangat ni. Tu tiga kan? Ataupun kalau tak nak masuk kalinggut tu, waturisinin. Tengah. Waturisinin. Sinin. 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 Bawah tu sinin. Nana. Waturisinin. Okey. Wahazal baladil amin. Okey. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ah, dia kalau tinggi sangat dia jadi bayati tu jawab tu. Oh. Hijaz. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Hijaz ni dia tak ada jawab pun ustaz. Ada jawab tapi sikit je. Sebab dia dah memang lagu tu dia nada dia tegas kan? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Thumma radadnahu asfala safilin. Thumma radadnahu asfala safilin. Okay. Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Jim tu cuba kita apa? Ajrun. Dia jangan aj. Jangan keras. Falahum ajrun ghairu mamnun. Falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukazzibuka ba'din. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Okay, alhamdulillah. Boleh dah tu bawa Hijaz. Dahsyat dah tu. Satu malam boleh tukar 2-3 lagu tu dah. Dahsyat dah tu. Terima kasih Ustazah. Okay, sama. Alright. Ustazah Zila. Boleh Ustazah Zila. Boleh ambil 2 terus lah teranum. Yang lain dah buat 2. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, alhamdulillah. Ustazah nak buat lagu. Malam ni kita sebenarnya buat tadi Bayati Hijaz Soba. Adalah yang buat juga Bayati. Ada juga. Tapi tak merasa dah dapat buat 3-3 kan. Sempat. Kita dapat 2 pun alhamdulillah. Bayati dengan Ica. Boleh? Boleh? Tapi Bayati surah Ad-Duha. Surah Ad-Duha. Boleh? Ada tak? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضال ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فلا تقهر فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الحمد لله okay itu taranum bayati lepas tu tukar nada surah lain okay surah apa Ustazah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة العلق ليه؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم okay. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب ما شاء الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله terima kasih Ustazah cantik dah tu dah boleh baca bayati dah boleh buat hijaz dah boleh pilih lah malam ni baca ni besok taranum ni pula okey Afifah Afifah baca sama dengan Umi punya surah ke lain dia nak try lain lain surah Asyar Surah Al-Insyirah
Taranum, Bayatikah, Hijazkah, Sobakah? Bayati dulu, Bayati. Okay. Ingat tak dia punya isti'adzah? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ha, tu Bayati. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Tinggi dulu. Na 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 na. Alam nashrah laka sadrak. Boleh. Wa wada'na 'anka wizrak. Okey. Alladhi anqadha dhahrak. Cantik. Wa rafa'na laka dhikrak. Ya. Fa inna ma'al 'usri yusra. Okey. Inna ma'al 'usri yusra. Ya. Fa idza faragta fansab. Ya, tutup. Wa ila rabbika farghab. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Okey, satu lagi. Surah. At-Takatsur. Okey, Taranum. Soba. Hijaz. Hijaz juga. Kau macam Umi. Okey. Ingat tak tadi nada Hijaz isti'adzah? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Buat tinggi sikitlah suara budak-budak eh. Billahi minasy syaithanir rajim. Tak kena. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ha, baru masuk hijaz. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Alhaakumut-takatsur. Alhaakumut-takatsur. Boleh. Hatta zurtumul maqabir. Boleh. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. Ya. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Ya. Kalla law ta'lamuna 'ilman yaqin. Ya. Latarawunna al-jahim. Ya. Thumma latarawunnaha 'aynal yaqin. Ya. Thumma latus'alunna yawma'idin 'anil na'im. Sikit lagi. Sumbang sikit. Thumma latus'alunna yawma'idhin 'anin na'im. Thumma latus'alunna yawma'idhin 'anin na'im. Sadaqallah. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Terima kasih Afifah. Afifah dah nampak tak beza eh, setiap taranum tu? Nampak eh? Alhamdulillah. So nanti ada rezeki boleh belajar taranum mujawad. Dia suka mujawad. Ha, dia suka mujawad. Ha. Perancangan tu ada nak buka tapi tu habis pantang. Okay, terima kasih Ustazah. Alhamdulillah. Untuk apa dia Ustazah? Ah, Kak Mai belum lagi. Saya lupa tadi. Masya Allah. Terima kasih Kak Rozi ingatkan. Kak Mai line dah okey belum?
Okey. Terima Bayati je lah Ustazah. Bayati? Boleh? Tadi Kak Akak dah baca Hijaz kan? Okay. Surah apa Kak? Surah Wadduha ni. Wadduha yang mula-mula tadi eh? Okay. Boleh Kak? A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Angkat dulu. Wadduha. Angkat dulu. Wadduha. Wallayli idha saja. Wallayli idha saja. وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى إِذَا سَجَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى وَاللَّيْلِ إِذَا إِذَا تُرُ دُلُو وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى Wallayli idha saja. Ha, dia kenapa tak jumpa? Sebab saja sama dengan wadduha. Sebab idha tak turun. Dia jangan tahan. Saja. Idha saja. Dia jadi gitu. Idha saja. Wallayli idha saja. Ha, boleh? Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Okay. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Okay. Ah, jangan betulkan lagi. Dah betul dah tu. فَتَرْضَى. Yang tu dah betul dah. فَتَرْضَى. Ah, tu. Itulah Bayati. Alam yajidaka yatiman fa'awa. Turun habis. Alam yajidaka yatiman fa'awa. Alam yajidaka yatiman fa'awa. Wa wajadaka dhaa. Macam ni ya? Nak naik tinggi pun boleh, nak buat yang biasa pun boleh. Wa wajadaka dhallan fahada. Wa wajadaka dhallan fahada. Ya. Wa wajadaka a'ilan fa'awna. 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 Fa'ammal yatima fala taqhar. Turun terus. Fa'ammal yatima fala taqhar. Fa'ammal yatima fala taqhar. Okey, cantik. Satu balik. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Okay. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Okay, masyaAllah. Tabarakallah. Terima kasih Kak Mai. Terima kasih Saza. Okay, Alhamdulillah. Ya Rabbi. Kita buat Bayati. Kita buat Hijaz. Kita buat Soba. Semua boleh buat. Semua boleh buat dengan baik. Sebab kita dah pernah dengar sebelum ni. Kita dah pernah belajar kan. So kalau kita teruskan tu nanti insyaAllah lagi mudah lah. Okay. Jadi untuk minggu ni tiga dulu. Untuk minggu depan pertemuan last lah kita kan. Sebelum kita cuti. Mungkin cuti sementara ke. Tengok macam mana keadaan.
Nah, tapi untuk yang program yang ni kita habis untuk minggu depan, kita habiskan 4 lagi kita ranum. Macam saya cakap tadi lah, mungkin kita proses mendengar kan, mendengar tu pun proses belajar. Mungkin kita dapat baca dalam dua taranum, kita tukar-tukar nanti tengok macam mana keadaan dia. Boleh tak kita mengolah nada tu kan? Macam ni 3 sekali pun dah boleh buat tu, alhamdulillah. Mungkin masa kita baca, kawan-kawan kita pun ikut sekali baca kan? Jadi kita dapat ulang kaji sekali. Jadi untuk minggu depan kita buat ros, kemudian nahwan dulu. Nahwan, ros, sikah, jarkah. So habis. Oh, saya ingat hari ni lah Ustazah. Tak, lagi dua lagi seminggu minggu depan. Kalau hari ni last, tak dapatlah ulang kaji lagi 4 tu. Saya nak cukupkan 16 minggu kak, Kak Syikin. Kan itu saya buat program ni 4 bulan kan? Ya. Yeah. Sebab saya ada record. So ada lagi 1 minggu untuk minggu depan kita ulang kaji 4 taranum lagi insya-Allah eh. Mudah-mudahan bermanfaatlah sedikit sebanyak yang saya kongsikan. Dapatlah kita buat jadikan sebagai halwa telinga kita sendirilah untuk kita baca, bekal untuk kita tadarus nanti kan. InsyaAllah. Amin. Okey, mudah-mudahan eh. Okey, kita tutup dengan doa dulu. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim wa hadha tanzilum min rabbil alamin. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله. Okay, sama-sama. Kita jumpa lagi insyaAllah.